Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baik, pada hari ini saya akan kongsikan kepada anda bagaimana anda nak ber-Google Meet dan share anda punya presentation melalui keynotes dan sebagainya melalui Google Meet, tapi bila kita share pada student boleh dengar kita punya presentation. Nak tahu bagaimana? Jom saksikan. Okey, baik. Sebagaimana yang anda ketahui bahawa bila kita guna Google Meet pada MacBook kita, kita hanya boleh share audio melalui a tab. Kalau kita pergi ke Entire Screen, dia tak ada share audio. Kalau kita pergi kepada a window pun tak ada share audio. Yang share audio hanya ada pada a tab. Bila kita pergi ke tab, baru dia ada share audio. Tapi sebenarnya melalui kaedah share melalui your entire screen ni juga sebenarnya anda boleh sharekan audio anda kepada student anda. Nak tahu bagaimana cara dia? Jom saksikan. Yang pertama sekali adalah apabila kita nak buat presentation, contohnya macam video. Kalau saya buka video, sebagai contoh saya buka video yang macam ni, bila saya playkan video, dan insyaAllah kita jumpa di sesi tutorial yang akan datang. Jadi anda nak tahu tentang apa? Bila kita share video yang macam ni melalui entire screen, kebiasaannya student kita tak akan dengar. Tapi macam mana nak bagi student kita dengar melalui entire screen? Kebiasaannya video kita kena tarik masuk kepada Chrome tab, betul? Tapi yang ini tak perlu. Tak perlu pergi ke Chrome tab, tak perlu share a tab. Hanya direct terus melalui ni. Cara dia adalah anda pergi kepada menu setting atas ni. Apabila anda nak present, pastikan pada sound sini adalah pada MacBook speaker. MacBook speaker. Jadi bila anda present, student anda akan dengar. Dan insyaAllah kita jumpa di sesi tutorial yang akan datang. Jadi anda nak tahu tentang apa saja tentang teknikal untuk pendidik. Jadi pada telefon ni saya boleh dengar. Maknanya student saya dengarlah apa yang saya sharekan audio. Jadi ini cukup mudah. Jadi kalau bagi iPad pula sama. Bila anda buat mirroring, bila mirroring macam ni, dan kalau contoh saya playkan video, so student saya pun boleh dengar. So nampak tak? Cara ni cukup mudah. Kalau anda menggunakan headset ke sebagainya ke, apa pun setting dia kepada MacBook punya speaker. So selamat mencuba. So selepas ni apa saja anda punya presentation melalui MacBook ataupun melalui iPad, so dah boleh share audio tanpa memerlukan anda present pergi kepada a tab. So selamat mencuba. Bye bye.